dahulunya memang tak reti sepatah haram pun pasal MLM memang tak reti apa tuan-tuan, ya Allah ya tuanku nak cerita pasal MLM, nak cerita pasal sistem nak tanya dia, memang tak lah tetapi beliau membuktikan bahawa walaupun beliau tidak ada latar belakang MLM beliau berjaya juga menjadi antara top leader di Malaysia ini seorang so, LCM, leaders club member seorang so, CBM, chairman bonus manager dan baru-baru ini kita dapat pampasan daripada Forever Living sebab kami tak berkikabudabi kan bila tak pergi ke Abu Dhabi ni forever kata okey kalau you tak pergi kami bagi pampasan. Pampasan bukan kecil tuan-tuan. 15,000 dapat pampasan. Pampasan, saja. Belum cerita duit cek CBM. Duit cek CBM nanti bulan depan dapat bulan Mei dapat. Ini pampasan terdapat pergi ke Abu Dhabi. Dapat RM15,000. Sangat-sangat luar biasa forever ini. Beliau juga merupakan forever to drive. Level 3 achiever. Kan? Dan juga beliau memang dah banyak dapat segala recognition daripada sama ada tiap forever sendiri ataupun daripada BOI sendiri insya-Allah tanpa sekatan dan beliau merupakan seorang insan yang sangat berdedikasi yang pernah papa beri insya-Allah. Jadi papa beri Tanah cerita panjang, Tanah cerita panjang, jadi tolong tolong papa beri berikan api dekat ruangan chat untuk kita sama-sama mengalu-alukan, mempersilakan CBM, LCM, forever to Death, achieve Achiever level 3 Dan juga merupakan seorang insan yang sangat-sangat luar biasa. Bini aku sendiri CBM Nurul Baiti Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan pagi-pagi-pagi Ah subhanallah. Ha, terbakar banyak api Ah, ya. Kak Baiti nampak dekat ruang chat. Ah terima kasih kerana bagi semangat pada Kak Baiti ya. Ah dan tanya kepada anda semua seramai 114 orang yang sanggup melapangkan masa, luangkan masa kan dalam keadaan dengan sesak jalan raya kan, ya, jangan nak balik kampung ataupun sedang melakukan persiapan dekat Uh, kampung untuk hari raya uh, sanggup luangkan masa untuk bersama kita uh, menuntut uh, ilmu tentang hendak kasih pada pagi ini insyaallah uh, ya yeah. okey uh, sebelum kat bati mulakan kan uh, izinkan kat bati uh, mulakan dengan nafas bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabi sadri wa yasri amri qawli. Okay. Okay. Sebelum kita mulakan. Ha. Apa khabar anda semua? Ya. Ha. Adakah anda mempunyai kesihatan yang baik? Okay. Um, dan boleh tak Kak Baiti nak minta? Ha. Bagi 9333 kat ruang cek untuk bagi semangat pada Kak Baiti ni. ah ha, anda respon, anda ada kat anda berada kat depan skrin ya untuk kita sama-sama belajar tentang yang krisis yang bakal Kak Baiti akan sampaikan ya. Alright, so kita nak share screen dulu. Okay. Okey ha terlebih dahulu Kak Baiti nak perniahlah ucapkan terima kasih kepada Papa Berry kerana perkenankan Kak Baiti ha, seperti yang pa, uh, Papa Berry cerita tadi kan ha Kak Baiti uh, adalah merupakan uh, perawat kementeri eh Ah, Kak Baiti, okay, inilah kita punya tajuk iaitu healing crisis pahit dulu manis kemudian ah, Kenapa Kak Baiti nak cerita tentang kenapa Kak Baiti cerita pasal pahit dulu kan ah, ha, Sebab yang kita tahulah bila kita menghadapi healing crisis memang kita akan terasa pahit dulu kan Kita akan rasa periknya, deritanya, azabnya kan ha, Sebelum kita nak mendapatkan kesihatan yang kita uh, hajatkan ah, selepas kita makan suplemen kan Okay so uh, ah, izinkan Kak Baiti nak perkenalkan diri uh, apa latar uh, belakang Kak Baiti sedikitlah kan nama diberi Nurul Baiti minta Zairun, boleh panggil dengan panggilan mesra tak baitilah ataupun kalau sesetengah orang panggil mama beti ha. So Kak kat baiti berasal daripada Gajah Perak sekarang menetap di Gombak dan pernah memiliki ke ijazah kerjaan kimia daripada UPM dan pernah apa menjadi engineer beberapa tahunlah sebelum cuburi bidang bekam ni dan Uh, selepas um, Kak Wei Ti uh, sekarang mencuburi uh, per, uh, bidang perawatan komuniti, ya, Kak perawatan alternatif itu bekam dah panca sejak tahun 2013. Uh, dan alhamdulillah lah, dari, dari sini Kak Wei Uh, di sinilah bermulalah uh, bermula kita terlibat dengan forever living sebabnya kita uh, dapati uh, forever living sangat bagus untuk komplement untuk melengkapkan um, apa treatment uh, apa terapi-terapi alternatif yang kita sediakan uh, so alhamdulillah Okey so alhamdulillah uh, dalam tempoh uh, 4 tahun uh, 4 tahun lebih ni kita dah dapat uh, di sebagai top recruiter lepas tu uh, apa global Rally, 1.5k uh, uh, sorry manager lepas tu uh, for 13 level 3 dan juga CBM alhamdulillah so okey ha back kepada kita punya tajuk pada hari ini kan ah ha, healing crisis ah ha, ataupun uh, krisis penyembuhan ah ha, so kat Batin nak cerita, nak nak tanya ah uh, semua hadirin kat sini kan Okay ada tak anda selama anda mengamalkan supplement for your living ah uh, ya a uh, apa uh, pernah mengalami healing crisis ah uh, pernah tak mengalami healing crisis boleh tak uh, chat kat uh, apa boleh tulis kat ruangan chat tak ah uh, boleh tulis kat ruangan chat Uh, apakah healing crisis yang anda pernah alami ha, harap, harap anda sudilah ber, apa, berkongsi dengan YT ha, boleh nyatakan apakah healing crisis yang anda alami sepanjang anda pen, uh, makan supplement Ha, tengok kan memang, oh ramai yang ada ramai yang ada ada ada, ada pening ada demam ada uh, apa bisul pun ada keluarkan ha okey okey so itulah hari ini kita nak cerita kenapa semua tu terjadi kan ha, kenapa semua ni keluar belaka So sesi yang kita akan uh, bedah lah, kan bedah kita akan sama-sama uh, uh, apa tu uh, belajar ya, insyaallah okey uh, ada sembelit ha uh, okay. so uh, apakah itu healing crisis uh, apakah itu healing crisis uh, healing crisis juga disebut sebagai krisis penyembuhan uh, ia adalah uh, proses menyingkirkan toksin yang terkumpul dalam badan uh, sepanjang hidup kita Ha, maksudnya memang proses detox sebenarnya. Ha, proses melakukan toksin. Ha, uh, uh, proses yang kita sedang alami itu proses healing crisis. itu adalah, proses untuk menyingkirkan toksin. Ya. Okay, semasa proses penyingkiran toksin ini, badan akan mengalami tanda atau simptom yang membuatkan kita rasa tidak selesa. Oh, ya, memang kita uh, seperti yang anda alami itulah pening, demam, lepas tu ada yang sembelit, ada yang sakit perut yang berganda-ganda. Kan? Ha, macam Nur ya, Asilah kan sakit perut gastrik. Ha, uh, mungkin sebelum uh, ini memang ada gastrik tapi bila makan suplemen kan, makan makanan kesihatan bertambah-tambah lagi kan teruk. Ha, so keadaan inilah yang, di, yang dinamakan healing crisis ya. Ah, tapi jangan risau sebab healing crisis inilah uh, the road to recovery. Maksudnya memang jalan untuk kita penyembuhan sebenarnya. Okay. So uh, mengikut uh, Profesor Yoshio Niwa ni kan iaitu seorang pakar kesihak, pakar nutrisi molekul mengatakan uh, mengatakan apabila kita mengambil nutrien ia akan bertindak balas dengan oksigen dalam badan kita ah ha, ya maksudnya uh, apa kita uh, suplemen yang kita makan tu vitamin mineral yang kita ambil itu akan kena balas dengan posisi ya, yang yang memang dah dah masuk dalam badan kita lah. So tindak balas ini akan merangsang organ untuk membersihkan dan menyingkirkan toksin dan tubuh badan kita yang telah terkumpul. Ah ha, maksudnya sebelum badan kita ini um, apa lakukan penyembuhan, lakukan kerja-kerja pembaikan, pembaik pulih, kan? Uh, dia akan keluarkan semua toksin yang dalam badan kita ada. Uh, barulah uh, barulah tujuan proses ini kan uh, terjadi untuk menggantikan tisu lama kepada tisu yang baru. Ah uh, maksudnya badan kita dia nak dia nak ganti sel-sel yang baru, uh, menggantikan sel-sel yang lama, yang rosak, yang damage, damage cell. Damage cell ni sebab apa? Sebab toksin lah. Toksin yang kita ambil pada pemakanan kita kan, uh, gula, garam, lemak, lepas tu pestisid ke kan MSG kan ha perisa pewarna pengawet itu semua toksin yang yang semua toksin itu akan membuatkan sel kita rosak. so bila badan kita memang Allah jadikan secara automatik akan melakukan penyembuhan. Ha semua jadi. Ya penyembuhan semua jadi. so nak lakukan penyembuhan semua jadi itu pertama kali pertama step yang pertama dia akan sikirkan toksin. barulah badan kita akan mengeluarkan apa tu tisu-tisu yang baru ya. Okay. Okay, so apakah healing sebagus? bagus? Ah, ha, apakah healing sebagus? bagus? Memang bagus. Ah, ya yeah, memang uh, walaupun uh, apa prosesnya, prosesnya tu kita agak derita sikitlah kan. Ah, kita akan mengalami macam-macam perkara yang tidak selesa, tapi sebenarnya itu adalah petanda baik ya, eh? petanda baik dan bukti menunjukkan supplement kita ambil uh, berkesan dan memberi tindak balas yang positif. Ha, ya. So anda katalah kalau kita makan sesuatu uh, makanan ataupun suplemen ke, uh, makan-makan tiba-tiba uh, makan tanpa kena tanpa kita alami terus hilang. Kan? Ha, contohnya uh, ubat-ubatan nak ubat tahan sakit sebagai contohnya ataupun apa-apa suplemen yang kita tak tahu rupanya dalam tu ada steroid. Ha, steroid ni asalnya uh, penahan sakit ya. Ha, dia uh, menahan sakit kita Ha, so dia cuma tahan saja sebenarnya tapi dia tak buang penyakit daripada badan kita. So memang kita makan tu terus sembuh tapi sebenarnya realitinya dia tidak sembuh sebenarnya ya. sebalik sebaliknya dia disembunyikan, ditahan sakit kita itu tapi tidak dikeluarkan penyakit kita daripada badan. so tapi healing crisis yang Allah wujudkan, yang yang Allah dah design badan kita ni berlaku secara semu jadi penyembuhan semu jadi itu uh, dia akan uh, apa menunjukkan kesan-kesan akan menunjukkan tindak balas ya so bila kita makan suplemen sebenarnya itu adalah booster ataupun penolong atau pembantu untuk mempercepatkan proses penyembuhan itu aya ha, ha, memang badan kita ni Allah jadikan dia akan sendiri lakukan kerja-kerja detox ya ah ha, ya badan kita sendiri akan ke membuang melalui pembuangan air besar kan akan membuang melalui pembuangan air kencing pasu daripada perpeluhan daripada pernafasan kan memang badan kita akan buat kerja-kerja detox secara semulajadi dan tapi anda kata kalau tak apa bergantung pada orang kita yang makin menua dia lambat ah uh, kan jadi proses penyembuhan tu lambat jadi sebab tu kita makan payment uh, untuk mempercepatkan uh, untuk menyegerakan proses pemulihan tersebut eh uh, so bila kita mengalami krisis ataupun proses ah uh, tindak balas itu uh, itu menunjukkan bahawa penyembuhan kita itu bekerja okey so dalam perubatan alternatif uh, penyembuhan terbaik sentiasa didahului dengan krisis Eh? Macam pengalaman kak pati sendiri lah uh, Pengalaman kak pati sendiri sebagai seorang Perawat bekam, perawat holistic Bekam akupanca kan uh, Dan ada um, uh, sikit lah Tentang perawatan, perawatan petulang belakang kan uh, So memang bila bekam akupanca Kalau urut sekalipun uh, Badan kita akan menunjukkan kering kasus juga uh, Itu menunjukkan bahawa Apa yang kita lakukan itu dah Bersifat semua jadi dan berkesan lah Bertindak dengan normal okay? So apabila toksin dikeluarkan daripada tubuh Okey, vitamin dan mineral akan mineral yang kita dapat itu diserap sepenuhnya dan badan kita akan membina semula sel-sel tubuh yang lebih sihat agar kita akan mendapatlah kesihatan yang lebih baik ya, okey. Okey. So ha mari kita tengok ha, formulasi kesihatan bagaimana badan kita sihat selama hari ini. Okey, ha, ini adalah ke kejadian yang normal ha, selama kita hiduplah iaitu pertama oksigen kita hirup daripada udara, oksigen akan masuk dalam badan kita lepas tu dia akan bergabung dengan nutrisi, nutrisi daripada vitamin, mineral, a uh, apa uh, karbo, protein kita ambil kan dan akan disalurkan dia akan masuk dalam udara. Lah, ha untuk disalurkan ke dalam badan kita kan. Ke dalam sel-sel badan kita melalui udara malah so itulah keadaan yang mana normal tapi uh, bila terjadinya penyakit uh, apa yang berlaku uh, bila oksigen dan nutrisi itu kan oksigen nutrisi tak cukup bekalan tak cukup uh, itu yang membuatkan uh, saluran tersumbat lepas tu kita uh, bila saluran tersumbat banyak blockage uh, kita menjadi mula penat kan waktu metabolisme kita menurun hormon kita juga dan enzim kita juga menurun ya kadar uh, uh, peremesan hormon apa enzim sebagainya lepas tu aa, akan membuatkan badan kita asidik berasid ha bila badan kita berasid maka bakteria yang ada dalam usus kita dalam badan kita akan membiaklah ha bertambah membuatkan lama-lama sistem -lama, imun kita akan lemah ya dan dari situlah aa, kita akan terdedahlah kepada penyakit-penyakit darah kita pekat aa, ya saluran darah sempit membuatkan tekanan darah tinggi lepas tu bila aa, gula kita aa, berlebihan aa, tidak ada pakai kan uh, membuatkan gangguan pada uh, toksinnya pada pankreas membuatkan insulin kurang jadi kecil manis lepas tu sakit jantung sebagai dan, dan penyakit hati dan juga kanser dan macam-macam lagi lah penyakit yang timbul apabila kita um, apa nama dia berpenyakit ya yeah? Okey. Ha so Ah, uh, ni badan kita ni, struktur badan kita ni bila kita nak rawat tu kan, uh, memang kena bermula daripada sel ya sebabnya badan kita memang terdiri daripada 60 trilion sel. So bila kita sendiri mengalami masalah contohnya masalah pada sistem sistem pernafasan ke, sistem pencernaan ke, sistem peredaran darah ke, uh, itu adalah terlibatnya daripada masalah pada organ kita sendiri, uh, organ kita tu. Ah uh, so dan organ pula sebenarnya kenapa dia sakit, organ tu tak boleh berfungsi dengan baik sebab tisu-tisunya tu dah banyak damage ah ha, dah banyak mati. Ah ha, dan tisu pula sebenarnya datang daripada sel-sel gabungan sel-sel. So maksudnya bila kita nak rawat badan kita, nak pulihkan badan kita, kita kena bermula daripada sel dulu. Ah ha, ya kita sebab itulah bila uh, badan kita ni men, apa menunjukkan healing crisis, menunjukkan kesan-kesan a -kesan, uh, kan ha, sebab dia nak bersihkan uh, semua toksin tu daripada sel. Ha, dia akan bersihkan semua sel-sel lepas baru itulah dia akan perbarui sel kita itu untuk membina tisu-tisu yang baru. Oleh politisi tujuh baru itulah akan bergabung untuk membentuk organ yang baru, organ yang sihat, organ yang yang lebih sihat, organ yang lebih berfungsi dengan baik. Dengan itulah bila organ-organ semua itu berada dalam keadaan sihat, intak semuanya barulah akan menghasilkan sistem sistem dalam badan kita yang baik. ya. Dan itulah membuatkan kita jadi sihat. Okay. Okey so nak tahu kan nak tahu Uh, apa kak berapakah tempoh proses klinasis kita ni ha uh, ya berapa tempoh uh, mesti orang ramai yang tak sabar bila uh, banyak customer kat waiting uh, downline kan bila dia orang makan supplement uh, mesti dia orang bila dia orang kita dah kita dah beri penjelasan tentang klinasis uh, ramai yang tak sabar uh, untuk menunggu sampai klinasis tu selesai ha uh, ya sebab ada juga yang mengalami nekrosis dan jangka pendek ada juga yang um, apa uh, mengalami dalam tempoh yang panjang dia sebenarnya bergantung kepada penyakit senayanya ya. bergantung pada berapa lama penyakit kita dalam badan kita uh, tapi uh, overall pakar-pakar uh, telah uh, mengkajilah uh, tempoh healing crisis apa tempoh proses penyembuhan proses keseruhan ya. keseruhan penyembuhan daripada dia detox sampai sampailah dia uh, sembuhkan sepenuh badan kita itu kebiasaannya dalam badalah tempoh empat bulan macam tu. Ha 4 bulan adalah tempoh uh, untuk keseluruhannya yang mana uh, pertama untuk fasa yang kita akan melalui dalam tempoh 4 bulan ni kita akan melalui berbagai fasa ya, bermacam-macam fasa. Okey, fasa pertama kita akan uh, apa menghadapi uh, satu fasa dinamakan release itu singkir. Ha uh, yang mana singkir ini kan apa yang berlaku? Okey, pada bulan ini bulan pertama ni memang akan berlaku pembuangan toksin. Uh, berlaku dalam tempoh 2 minggu hingga ke 1 bulan. Ah ha, sebab itulah kalau kita kena konsisten makan ya tak bolehlah makan satu botol satu botol aloe vera contohnya kan Ha, uh, ataupun nak makan uh, apa uh, untuk tempoh uh, sehari dua ke tak boleh sebabnya kalau kita berhenti uh, berhenti uh, tak habis toksin disikirkan tu ha ya sebabnya kita ini uh, dah hidup berapa lama 30 40 50 60 kan ah uh, sebayangkan so uh, baru sekarang nak kita keluarkan toksin maka toksin tu memang dah lama berkumpul sepuluhan so, masa untuk Uh, disingkirkan ya Okay so untuk bulan pertama kan uh, Badan kita akan melakukan kerja-kerja penyingkiran Okay lepas tu bulan kedua uh, Badan kita biasanya waktu ni akan relax sikit uh, Waktu ni kita akan rasa Uh, apa uh, badan kita dah okey lah dah tak adalah begitu teruk sangat healing ataupun proses-proses pengeluaran penyingkiran tu uh, berkurangan uh, ya, sebab waktu ini badan kita organ kita rehat uh, back to normal setelah bekerja keras sebab tu proses penyingkiran uh, tapi kita jangan berhenti uh, mungkin barang masa ini kita anggap Okey dah sihatlah tu kan uh, dah sihat kita dah okey bolehlah stop kan ha, uh, tak boleh tau ha, uh, sebabnya masa ini masih badan kita ini belum lagi pulih sepenuhnya baru singkir ya uh, baru badan kita baru proses penyingkiran baru detox uh, belum lagi pulih uh, belum lagi kita lakukan kerja revive itu pulih itu yang mana pulih ini ialah okey baik pulih sel yang telah rosak berlaku maksudnya badan kita renew sel uh, macam kat cerita tadi kan masa awal-awal tujuan matlamat sebenar healing crisis ini adalah kerana kita nak menukarkan sel-sel ataupun tisu-tisu yang rosak kepada tisu-tisu yang baik yang lebih yang bagus eh kan? yang, yang yang baru supaya organ kita tu berfungsi dengan baik supaya mewujudkan sistem yang baik kan uh, badan kita sihat dengan itu so bulan ketigalah baru masuknya proses revive tu proses pulih tu ya yeah? uh, so that's why uh, kita tak boleh berhentilah uh, kita kena teruskan makan ya yeah? okey seterusnya uh, dan akhir sekali uh, badan kita akan melakukan proses uh, renew itu ganti uh, yang mana masa inilah Uh, okay, badan kita, sel kita akan dibaiki dan akan diganti dengan sel yang baru. Ah ha, ya. Ah ha, so setelah berlaku 4 bulan inilah makanya proses itu lengkap sepenuhnya. Ah ha, tapi itu pun bergantung juga dengan cara ataupun dos yang kita makan. Anda kata kalau kita mengalami healing crisis yang kronik yang mana kita terpaksa kurangkan dos, maka dia akan drag lah. Ah ha, mungkin akan ambil masa yang panjang sikit, 6 bulan, 8 bulan ya. Dan juga bergantung pada penyakit. Ah ha, apa yang Kak Rati pernah belajar selama ini contoh kalau penyakit yang bersifat autoimun, bersifat yang Uh, apa uh, dia melibatkan sistem imunnya atau imun, ya, auto -imun. Uh, dia akan mengambil masa yang lama setahun atau sembilan bulan uh, kalau untuk orang yang masalah eczema ke uh, biasa ambil masa enam ke sembilan bulan uh, baru dia punya uh, nampak proses pembuangan toksin dan juga renew sel baru dia tu lengkap beroperasinya uh, tapi uh, dia bergantung pada usia juga uh, kekuatan uh, apa badan kita sendiri, alright okay so uh, apa terjadi bila kita healing krisis tu uh, yeah. so uh, yang yeah, macam kita tahu kan uh, uh, bila kita makan uh, apa kita makan contohnya kita makan benda bergula uh, apa berlemak uh, berpreserve ber, ber, apa ber, uh, yang ada uh, MSG kan uh, ada uh, apa pengawet pewarna tu kan bila masuk semua tu masuk dalam badan kita kan benda-benda semua tu lah dan asidik okay ha jadi uh, so bila dia masuk dalam kita pertamanya toksin bila masuk dalam kita uh, dia akan uh, dicernalah oleh perut kita dan akan pergi ke liver ha uh, dengan bilion liver ni barulah berlaku proses pembalutan dia balut Aa, semua kita punya bahan-bahan toksin tu ah liver kita akan menguraikan toksin daripada pada makanan kita tu akan akan balut ya akan balut memang prosesnya Allah dah jadikan ah liver kita ni sebenarnya dia detoxkan dia detoxkan juga toksin pada badan kita Aa, dia akan keluarkan toksin itu nanti uh, proses pembuangan so liver kita akan balut uh, racunnya toksin semua tu Aa, lepas tu uh, dia pergi uh, proses yang kedua pula dia akan campur sikit dengan protein campur dengan protein dan mesti tu dan dia akan jadilah water soluble ni ah water soluble dan maknanya situlah dia akan remove daripada badan kita pertama kalau apa dia akan pergi melalui gallbladder untuk keluar melalui bowel usus kita ataupun kalau apa toksin dalam dalam darah dia tepi-tepi ni dia akan keluarkan dia akan tapis sikit ni dan akan keluarkan melalui urine ya jadi memang badan kita ni akan melakukan kerja-kerja secara semu jadi ah ia ya, selalu jadi maksudnya benda ni tanpa arahan tanpa kita makan sapimon ke kan kita makan biasa pun daripada kecil memang akan laku ya ah cuma bila kan bila kita bila kita apa nama dia makan sapimon ah ya bila kita ambil bahan-bahan yang sapimon yang bahannya sifatnya detox ya ah ya so daripada balutan lemak tu nak menjadi water soluble tu anda kata waktu itu badan kita sangat bertoksi ah dia masa itulah kita akan demam lepas tu naik naik gatal-gatal ruam kan kita akan syirik-birit kan kita akan loyo juga ha itu Uh, masa uh, Daripada water sliver Yang kata ma Masa bila uh, Yang badan kita tu Keluarkan uh, Apa uh, Kesan uh, Kesan healing Kasih tu kan uh, Masa Water sliver Waktu inilah uh, Waktu dia nak keluarkan uh, Daripada water sliver Nak keluar tu uh, So that's why uh, Badan kita sebenarnya Memang orang jadikan Dia nak Uh, dia nak dia nak apa uh, nak keluarkan toksin tu dia nak seimbangkan uh, pH badan kita ni supaya sentiasa ada pH yang uh, baik ha uh, kan pH yang baik dalam, dalam keadaan yang tidak asidik ya yeah? so that's why uh, bila anda kata badan kita sangat-sangat asidik uh, maka dia nak keluar tu akan jadi banyak Ha, tapi jangan risau ha, semua proses ni ha, adalah proses yang bagus yang baik menunjukkan bahawa badan kita nak kosong ya ha, maksudnya hati kita sendiri sedang mengosong sedang sedang membantu badan kita untuk mengosongkan badan kita daripada toksin ha, kita kena rasa syukur ha, adanya apa tu kesaksesan healing crisis semua ni ha, Okay, alright so ha jom kita memahami kan ha kita nak memahami gejala atau simptom hilikasis ha, penyembuhan dan maksud dia kan ha, eh dah dah terlajak tu okey ha so kita nak memahami kenapa lah kita tadi yang kat tadi baca dalam duran chat ni ada yang pening sakit perut kan ada yang Uh, apa nama dia uh, ada masalah, ah uh, tak selesalah badan tu okey so uh, kita boleh kita kena ke, uh, memahami kenapa berlaku semua tu dan itu adalah uh, relik juga dengan kesihatan kita kadang-kadang uh, kita tak memahami kadang-kadang uh, eh, kita tak mengalami apa-apa kesan apa apa masalah kesihatan tapi setelah kita makan supplement masa itulah baru tahu ah uh, ya maksudnya supplement kita sebenarnya dia pun boleh trigger Uh, apa penyakit dalam badan kita uh, ah yeah. ya so that's why uh, uh, sebenarnya supplement juga dia, dia dia trigger out kita punya penyakit itu kita tahu rupanya badan kita ni tak selamat badan kita ni ada penyakit ha uh, tapi oleh kerana kita makan supplement at least dia boleh uh, mem, me, apa membuatkan kita dapat penyakit lebih kronik ha uh, kita boleh bertindak lebih awal ya yeah. okey so first uh, bila kita sakit kepala uh, pening pusing kepala berat kan tadi kat tadi cakap dengan chat tadi ada yang pening pusing kan kepala berat tu itu tandanya kan tandanya apa ataupun penyebabnya Uh, anda mengalami tekanan darah tinggi ataupun kolesterol tinggi ataupun sedang badan sedang melakukan detoksifikasi uh, ah yeah? ya uh, so seperti kita tahu kalau ada tekanan darah tinggi itu uh, saudara sempit kan Kolesterol tinggi itu saudara tu sempit sebabkan cross roll ah uh, koso dah uh, dah sempit kan kita punya saudara membuatkan rintangan dalam saudara kita tu tinggi so bila uh, kita makan suplemen dia akan mengeluarkan uh, semua toksin tu dia akan uh, pecahkan toksin tu supaya dia uh, nak singkir lah, dia bongkarkan semua toksin untuk singkirkan. Ha, so tu membuatkan, buat sementara waktu, darah kita akan dipekat. Ha, dia pekat. So tu yang membuatkan kita akan jadi pening, kepala, ya, kepala dia berat, kan? Ya, dia pusing sebab ha, bila darah pekat, darah ni sifatnya dia bila pekat dia tak boleh pegang oksigen dengan banyaknya. Uh, ha, jadinya sebab sebab kita kan jadi pening ya. So ha, boleh nasihatkan kepada uh, apa sahabat-sahabat ya, yang mana kita sarankan makan suplemen supaya bertahan ya. Ini puasa ni sekejap saja. Ha, dia tak ambil masa lama kepala berat tu kalau boleh ah ha, banyakkan berehatlah okey seterusnya ha bagi siapa yang ada demam ataupun kemenatan. ha macam orang ni kan ha memang apa tu penat sangat-sangat kan ha, so itu tanda metabolisme badan dan sistem imun sedang ditingkatkan ha boleh jadi dalam badan kita memang banyak bakteria ah ha, kita tak tahu kan patutlah kita ni cepat betul demam cepat pemudah uh, sesema mudah batuk kan ah ha, so uh, bila kita makan suplemen tiba kita naik demam kan waktu kita jadi penat sangat sangat jadi macam apa uh, pada hari yang kita pada keadaan yang kita biasa kita boleh uh, kita boleh, boleh segar kita segar tapi kita jadi penat sangat sangat kan waktu maksudnya uh, kita punya sistem badan kita sedang ditingkatkan metabolisme mana, dan juga uh, sistem Badan kita nak membina lebih banyak sel-sel antibodi. Ha, ya, sebabnya dalam badan kita tu ada kuman, so badan kita nak menyerang sendiri, nak nak apa, nak nak musnahkan kuman-kuman yang ada dalam badan kita. So okay, ha, seterusnya bagi siapa yang letih atau cepat ngantuk, ha, dah le penat, patut cepat ngantuk juga kan? Ha, itu petanda sebenarnya badan kita berasid, ya yeah, berasid dan juga fungsi hati yang lemah ha sebab memang uh, de, uh, apa nama dia di di hati itulah kan uh, tempat menguraikan toksin tu kan uh, so bila badan kita sendiri sedang membersihkan toksin tu ya toksin kita itu sedang di maklumkan kerja-kerja detox kan, ha, maksudnya sistem kat situ memang tengah pesatlah, tengah buat kerja banyak sekali. So makanya segala tenaga uh, diambil uh, untuk digunakan sepenuhnya puasa-puasa detoksifikasi pada hati. So that's why uh, uh, bila kita, kita akan mengalami letih dan mengantuk tu sebabnya hati kita sedang uh, membersihkan badan kita daripada toksin. Uh, maksudnya selama ini badan kita beresip koi uh, badan kita uh, banyak uh, asid uh, ah yeah. ya so antaranya uh, apa nama dia kita bila uh, sebelum ni kata kalau kita tak makan supplement pun kalau kita cepat letih mengantuk pun sebenarnya itu tanda badan kita bertoksin atau memberi asid ah uh, tapi bila kita makan supplement uh, dia akan menggalak uh, melakukan kerja-kerja dia akan di provoke lah badan kita ni kan uh, akan di enhance akan digalakkan kerja-kerja penyembuhan itu uh, dia akan uh, membuatkan hati kita uh, apa bekerja lebih baik uh, ah yeah. ya Alright. Okay, so lagi. Ha, siapa yang ada masalah cirit birit Ha, cirit birit Bila makan sapima jadi cirit birit Najis berbau busuk dan berwarna gelap. Ha, tengok dekat gambar ni kan. Ha, Bertali-tali najisnya tu kan. Ha, panjang najisnya. Ha, ataupun berwarna gelap, hitam macam ni. ah ha, itu tanda detoxifikasi ha, pembersihan kolon daripada kerak najis. Ha, memang. Maksudnya memang badan kita tu sedang di, di bertindak balas lah. Supplement kita ambil itu bertindak balas. Uh, membuat uh, dan sedang lakukan kerja-kerja pemulihan, kerja-kerja mengeluarkan semua toksin. Uh, barulah badan kita sihat kan, bertenaga ringan. Uh, kadang memang bila orang tu selama ni dia tak membuang air besar kan tak dia susah nak membuat yang besar sekali dia makan suplemen kita terutama sekali aloe vera tu dia boleh buang dia rasa badan tu ringan sangat sangat ha, rupanya selama ini yang menjadi berat badan tu jadi malas kan ha, rupanya dia memikul memikul banyak sangat najis dalam usus dia tu ha, kan so ha, tapi untuk sementara waktu ha, memang kita akan nampak lihatlah selama ni mungkin najis kita normal warna kuning warna coklat ni, tapi sekali kita makan suplemen ha, warna hitam-hitam -hita menunjukkan bahawa banyak kerak najis selama ni yang tak habis dibuang Ha, walaupun kita membuat yang besar, kita rasa dah cukup bersih kan? Tapi ha, belum lagi, lagi belum lagi rupanya. Ha, setelah kita makan supplement for forever living. Okay. So ha, bagaimana pula kalau ha, ada orang kan dia makan supplement, oh dia ingat kan ah kulit dia lebih cantik makan makan tu cantik kan sebab nampak ramai leader dia makan cak cantik belakang kulit kan ah tapi sebenarnya tidak ha dia jadi kembung perut kan kerap buat angin kentut, -kentut. lepas tu kulit pecah-pecah kan ha lepas tu ruam pun ada gatal peluh kelimau lima jerawat pun naik keluar ah mungkin selama ini dia berjerawat tapi bila makan fast payment pertama tambah jerawat keluar dan uh, pasal lawyer muas sembelit uh, dan juga tersedu uh, ini adalah menunjukkan bahawa uh, masalah fungsi hati dan juga percinaan anda lemah selama hari ini. Uh, rupanya selama ini kita tak tahu, tahu rupanya kita punya perut kita, sistem percinaan kita, uh, fungsi hati kita, hati kita sendiri banyak toksin, uh, lemah uh, dan ini uh, bila keluarnya toksin ini menunjukkan bahawa uh, badan kita ni nak kosong, badan kita nak Uh, nyahkan toksin tu badan kita macam contoh jerawat kan ha uh, toksin tu nak keluar uh, itu satu tanda bagus lah, maksudnya badan kita akan bersih daripada toksin ha uh, ya makin makin uh, keluar maksudnya makin makin bersih badan kita so kita kena bersabar uh, dalam tempoh proses healing ni ya itulah satu tindak balas ataupun proses uh, penyingkiran okay ah uh, katalah kalau kita tidak menghadap tak nak, tak nak menghadapi puasa sili ni kan kita stop contohnya kan uh, seorang orang dia nampak bila makin banyak keluar dia stop ah uh, so masalahnya itu menunjukkan bahawa uh, fungsi hati dia ataupun pencernaan dia, dia tak akan selesai ah uh, ya bila kita makan supplement bila kita keluarkan toksin daripada badan kita ini akan menunjukkan sili healing ni uh, so itu seben, sebenarnya supplement itu dia trigger dia memberitahu uh, dia bagi signal atau petanda yang uh, kita kena rawat fungsi hati dan juga pencernaan. Uh, kalau tidak kalau kita tak, tidak rawat boleh jadi kita akan dapat penyakit yang lebih kronik contohnya uh, apa ulser uh, pada perut kan ataupun uh, fatty liver uh, masalah pada hati ataupun kanser hati ke. Ana kata kalau kita tidak rawat pada uh, mula. Okay, so uh, seterusnya kan ok uh, berhingus uh, berhingus ataupun berkahak ataupun lebih dahak lebihan dahak ataupun lendir uh, dahak ni maksudnya apa-apa yang berwarna uh, ni halah warna putih kan warna kehijauan ataupun warna uh, kekuningan yang keluar uh, daripada badan kita uh, ya contoh kalau anda kata kalau kita uh, banyak berhingus keluar hingus keluar kahak kan uh, melalui kita punya uh, apa rongga uh, hidung ataupun mulut kita ni menunjukkan bahawa Fonsi jantung paru-paru kita lemah dan detoksifikasi sedang berlaku pada dua organ ini. menunjukkan bahawa rupanya kan, bila kita keluarkan dahak hingus ni, maksudnya jantung kita dan paru-paru kita hendak dibersihkan. Ha, itu bantu untuk mengeluarkan toksin yang telah Uh, merosakkan jantung dan na yang nak rosakkan jantung dan paru-paru kita. Ah uh, dan so dia akan keluar dia akan akan keluar pada pintu yang terdekat yang terhampir. Ah uh, ya sebabnya memang Allah jadikan uh, kita banyaklah rongga kan pada rongga uh, pernafasan kan rongga uh, mulut lepas tu uh, ada yang keluar ikut uh, bawah melalui kencing Berak kita dubur kan dan juga uh, anus dan uh, anus dan juga uh, melalui puni kencing. Uh, so uh, pada paru-paru dan jantung Ada yang keluar ikut kita punya Uh, uh, mulut kita ataupun hingus kitalah uh, rongga sinusitis kita tu uh, menunjukkan bahawa jantung kita sedang dibersihkan bila kita mengalami uh, berhingus ataupun kahak ni ya uh, teruskan sebabnya uh, dia nak selamat lah uh, ya maksudnya badan kita nak, nak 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 diselamatkan supaya tidak mengalami penyakit uh, yang berkaitan dengan paru-paru dan juga jantung seterusnya ha ini pun sangat-sangat selalu orang alami maka makan, -makan pimen sakit pada otot tulang sendi atau peningkatan sakit di bahagian yang bermasalah ha ya maksudnya anda kata yang ada gout kan ada gout tiba-tiba goutnya bertambah teruk lagi kan ha bertambah naik lagi rasa sakit dia tu Ha, lepas tu bagi siapa yang sakit pinggang, sakit lutut sebagai contohnya, ha, biasanya terjadi pada makcik-makcik, contohnya pakcik-pakcik kan. Ha, bila mereka makan suplemen, dia akan bertambah lagi sakit. Ha, memang membuatkan mereka, jadi setengah orang tak berp jadi berputus asa. kan. Ha, itu, so that's why kita kena memberi pemahaman kan. Ha, yang mana uh, pada ketika ini ialah badan sebenarnya, sebelum ini badan sebenarnya, adalah bertoksin ya badan berasid ber bertoksin toksin yang berkumpul di kawasan yang sakit itu sedang dibongkarkan ya pastu proses pemulihan daripada dalaman sedang berlaku uh, dan uh, biasanya untuk orang yang berusia uh, memang dia memang alami osteoporosis lah ataupun uric acid yang berlebihan, uric osteoporosis maksud pemekukan tulang belakang sedang berlaku. Ah uh, maksudnya dia punya sudah makin menipis kan. Uh, so that's why uh, apa Uh, dia akan sikit-sikit belakang macam tu ataupun uric acid ha uh, yuri uric acid daripada uh, apa purine yang kita makan protein yang protein kita makan itu uric acid tak dikeluarkan habis melalui pengencingan melalui sistem pengencing kita itu itu juga membuatkan uric acid itu berkumpul pada sendi-sendi. So, bila kita makan supplement dia akan bongkarkan uric acid itu pun akan membuatkan kita akan sakit sebentar. dan badan sebenarnya sedang mengimbangkan asid yang berlebihan dan dengan menyingkirkan asid tersebut melalui pembuangan. Ya. kena bersahan, bersabar sebabnya proses-proses ini sedang dibongkarkan. toksin itu sedang membongkarkan asid yang berkumpul kat sendi-sendi. Okey, seterusnya. So, Ha, ini untuk wanita lah kan. Ha. Bila makan supplement tiba-tiba kita ada haid tak menentu. Jadi hormon tak seimbang kan perubahan waktu haid. Tiba-tiba dalam satu bulan tu keluar haid sampai dua kali kan ha lepas tu gatal pada alat sulit dan juga kepedihan yang lagi lebih banyak ya itu ha. so, itu juga tanda menunjukkan bahawa sistem reproduktif kita selama ini bermasalah ha, dia sedang dilakukan kerja-kerja penyikiran atau pembuangan toksin bagus satu maksudnya kita punya rahim kita nak bersih ha. nak kiranya nak nak uh, apa tu dibuangkan semua toksin yang telah membuatkan ada masalah selama hari ini ha. mungkin selama ini kita uh, kita rupanya tak bersih habis keluar And, itu uh, membuatkan kita boleh dapat sis ataupun uh, kita ada fibroid kita tak tahu selama ni kan dan uh, juga senggugut ataupun pirit uh, period kita tak teratur selama hari ni Uh, kan so bila kita makan suplemen untuk permulaan badan kita nak mengimbangkan proses hormon itu kan uh, so dia akan uh, singkirkan toksin uh, dia akan membuatkan kita jadi um, halah uh, kita darah tu akan kelang kabut sikit uh, permulaan kan dan keputihan jadi banyak keputihan tu sebenarnya ialah uh, macam tadi macam dahak tu dahak yang berlebihan, maksudnya dalam itu banyak bakteria Ya, melalui medium keputihan itulah bakteria keluar pada badan kita. So bila kita makan suplemen ataupun sebelum ini memang kita mengalami keputihan. Lepas bila kita makan suplemen keputihan itu lagi banyak keluar. Bermaksud memang nak nak keputihan selama ini kita punya rahim kita memang banyak bakteria ya, bakteria. Dan bila kita makan suplemen dia akan nyahkan bakteria itu uh, Melalui melalui keputihanlah keluar dia nak kosongkan badan kita. Okey. Okey, seterusnya, ha, ada orang kan dia makan supplement jadi lapar, kan? Ada pening dan dia, ada juga hidung yang berdarah. Ha, biasa lapar ini dikaitkan juga dengan dikaitkan dengan tekanan darah rendah ataupun anemia ya. Ha bila elah mesti setengah customer kan setengah orang dia nak makan aloe vera supaya dia boleh diet kan dia boleh diet dia kata oh ramai orang makan aloe vera dia boleh da jadi diet kan dia boleh langsing uh, dia boleh kurus uh, turun berat badan tapi sebaliknya tidak terbalik pula ha, dia jadi lapar pula jadi jadi nak makan pula kan ha sebenarnya ini menunjukkan bahawa selama ni uh, darah dia tu tak cantik darah tu tak cantik darah dia tu uh, tak bagus lah, uh, badan kita sendiri akan detect apa yang tak bagus pada badan kita ya sel semua jadi so uh, mungkin darah tu kurang hb kan ha kurang uh, apa uh, electrolyte kan ha kita uh, memang darah kita tu um, apa kurang pekat kan nak membuatkan kita selalu uh, terjadi hidung berdarah jadi anemia so that's why uh, permulaan tak apa kita kena uh, banyakkan uh, kita kena uh, kalau kita lapar pun jangan kita uh, makan pula makan yang uh, apa berperisa berwarna Sebaliknya kita tambah uh, kita boleh uh, makan uh, fiberlite sebagai so, contohnya kita tambah lagi suplemen yang lain supaya boleh mengawal lapar kita itu, mengawal craving kita itu ya. Dia adalah kaedah-kaedah dia yang mana kita boleh atasi uh, proses healing crisis itu. Anak kalau kita lapar, jangan buat kita makan kan, tak tentu hala tanpa uh, apa tanpa aturan. Ha, sebaliknya kita uh, dapatkan rujukan pada leader-leader bagaimana nak atasi lapar itu. Maksudnya kita kena tambah supplement yang lain supaya untuk mengurangkan rasa lapar. Okay. Okey seterusnya, ha, ada orang dia makan suplemen jadi bengkak edema ya. Ah ha, terutama sekali pada kaki lah. Ha, ini sebenarnya merujuk pada masalah pada buah pinggang. Ya pada masalah memang masalah kita ni uh, buah pinggang lah buah pinggang dia tu tak boleh nak ada ada masalah pada penapisan pada buah pinggang kan membuatkan penurunan ataupun penapisan uh, darah dan nak keluarkan toksin melalui ikencing itu lambat. Uh, so itu yang jadi edema, uh, bengkak ni. So yang kalau anda kata kalau kita ada bengkak-bengkak ni kena rujuklah kepada uh, apa uh, doktor kan? Uh, sebab ini dah isu kepada organ buah pinggang ya, satu organ yang uh, yang yang uh, yang pentinglah ya. Uh, so maksudnya kita ada isu yang besar kita ingat selama ni badan kita sihat kan. Ah uh, tapi bila kita makan supplement dia trigger. Ah uh, dia trigger up kita punya dia bagi tahu rupanya kita ada masalah lain yang lebih kronik. Okey, seterusnya. Okey, najis berdarah. Ah uh, ada orang makan supplement. Uh, ada customer kat Batil, Download kat lah kan. Ah uh, dia makan aloe vera Oh, uh, najis dia berdarah tau. Dia berak-berak dia berdarah. Uh, itu tanda dia uh, dia uh, ada buasi sebenarnya. Uh, dia, tapi dia tak tahu selama dia ada buasi. Uh, dia tak tahu. Rupanya bila dia bila berak, berak berdarah itulah baru dia tahu rupanya dia ada buasi tapi mungkin buasi tak tak keluar lagi buasir dia baru ada di dalaman. Ah ya sebab buasir nak ada dua, ada dua iaitu satu buasir luar dan satu buasir dalam. Buasir luar tu bila dah keluarlah kan kita punya rectum kita dah keluar daripada anus kita tu memang nampak macam bunga kan. Ah tapi bila orang yang ada buasir dalaman ni dia tak tahu. Ah setelah dia makan supplement, ah supplement itu contohnya aloe vera dia membersihkan semua kotoran kan darah-darah uh, dalam uh, kita punya usus maka akan keluar ikut pembuangan dia akan nampaklah ya dia akan nampak najis kita tu berdarah. Ha itu tanda bagus tunjukkan bahawa badan kita, usus kita itu nak dinyahkan segala Uh, apa kotoran terutama sekali darah sebab darah, darah, dalam dalam apa proses atau medium darah inilah ah uh, makanya bakteria akan banyak terbentuk eh uh, so mungkin uh, daripada sinilah kita dapat tahu kan uh, kita ada buasir dan uh, sebenarnya nak selamatkan diri kita daripada penyakit-penyakit lebih kronik contohnya kanser ke ya eh? uh, kanser ataupun uh, kronik uh, apa colorectal uh, ni halah uh, apa masalah pada kolon okey Okay, eh okay. ha kelas okay, sekali ha bagi siapa yang makan uh, apa uh, supplement tiba-tiba uh, dia tak boleh tidur ataupun jadi hyperaktif ha ya yeah. itu uh, maksudnya dia jadi insomnia dia tak boleh tidur ha uh, ini tanda sistem saraf kita lemah ha uh, so maksudnya uh, kita kena rawatlah kita kena cuba uh, apa dapatkan uh, apa supplement yang untuk mengatasi masalah saraf kita tu rupanya kita punya sistem apa pengawal saraf kita sebab pusat saraf kita adalah di otak kan eh? a di sinilah lah keluarkan hormon ya hormon melatoninnya untuk apa membolehkan kita boleh tidur tapi bila sistem saraf kita ada masalah hormon melatonin untuk membuat kita tidur itu akan terjejas kan jadi that's why kita kena dapatkan sapima yang boleh fokus kepada masalah saraf kita itu tadi okey seterusnya ha ni nak tunjukkan analogi healing crisis kita ni kan Ha, bila kita sebenarnya kan kita boleh tengok daripada persekitaran kan bagaimana proses persekitaran itu pun mengalami proses uh, apa uh, pembaikan kan ha, sebelum lakukan kerja-kerja pembaikan pun akan mengalami proses yang agak teruk dulu ya keadaan yang teruk contohnya macam jam kan kalau kita kita, kita tengok satu buah jalan tu jam uh, tapi bila jam tu maksudnya apa uh, jalan sempit kan kereta banyak jalan sempit, jalan, kereta banyak tapi jalan sempit so bila kita nak besarkan jalan raya Ah ha, memang kita akan lakukan kerja-kerja renovation kan. Kita akan buat kerja-kerja renovation, kita akan nak besarkan jalan raya. So masa itu pun jalan raya akan ditutup daripada dua lane dah lah sempit dua lane saja tinggal dengan satu lane saja. Ah ha, masa itulah akan membuatkan jam tu akan bertambah teruk kan. Ha so ha, itu sama juga dalam badan kita kan badan kita nak pulih tapi dia akan menunjukkan kesan-kesan penyembuhan yang lagi teruk kesan apa penyembuhan yang lagi teruk itu membuatkan lagi stres lagi stres lagi keadaan yang lebih lebih ni selesa tidak so, sesa tetapi setelah badan setelah jalan raya itu selesai dibaik pulih uh, makanya dia akan membuatkan raya lancar ha uh, masa itulah uh, kita akan happy kan ha uh, sama juga badan kita bila badan kita telah berjaya menaik pulih kan uh, telah berjaya di detoxkan semua toksin lepas tu tisu, tisu itu telah dibuat baru organ-organ kita yang baru kan ha uh, masa itulah badan kita akan sihat sepenuhnya ya uh, betul jugaklah masa kita nak kemas rumah pun sama uh, kita kemas rumah uh, kalau kita nak uh, raya ni kan uh, contohnya raya ni uh, kita nak rumah cantik mesti kita akan kemas rumah Uh, tapi masa nak kemas rumah ni sebelum rumah jadi cantik memang porak peranda kan. Ha, uh, porak peranda rumah kita tu uh, tak bersih. Uh, tapi setelah dia bersih uh, barulah uh, Nampak cantik rumah kita tu. Okay so and then uh, kita nak tahu juga kan kenapa uh, setiap uh, kita makan supplement uh, tidak ada perubahan. Ah ya ah mengapa tiada sebarang perubahan selepas makan suplemen uh, ada orang makan suplemen tapi tak ada berubah tak ada apa-apa nampak perubahan ah uh, so kita kena kaji juga kita kena tahu kenapa mungkin ah uh, ada di antara kita ini tidak amal setiap hari ah uh, tidak amal setiap hari suplemen itu ah uh, bila uh, dia rasa um, apa suplemen itu mendatangkan keburukan mendatangkan healing gastritis kronik makanya dia berhenti ah uh, dia terhenti kan so ah uh, dan dia tidak mengikut dos yang telah dicadangkan ah uh, dia tidak ikut ah uh, Tinggi yang kita bagi sukatan lah Contohnya aloe vera tu Kena untuk permulaan Untuk minggu pertama Minggu kedua Untuk puasa detoksifikasi tu Kenalah makan 100ml Kan 1ml malam 1ml pagi uh, uh, Apa tu sebelum breakfast Sebelum tidur kan Kena makan Tapi dia takut Healing tu teruk sangat Makanya dia makan Satu kali sahaja Ataupun kadang-kadang tu Setengah orang tu Nak jimat Kan nak jimat ha, Tak bolehlah macam tu kan Kalau tidak nanti proses penyembuhan itu Lambat kan Tak mengikut uh, Jadual dia tu Okey dan satu lagi lagi selain pada itu kurang minum ais kurang minum air ha, seperti disarankan minum air putih 3 hingga 4 liter ha, itu pun juga sebab air ini sangat-sangat uh, berfungsi ya, dalam proses healing crisis sebab air ini dia tugasnya untuk flush ha, untuk flush nanti kat cerita macam mana air itu uh, boleh bantu dalam proses healing crisis lepas ini okey lepas tu lagi dia takut pada krisis penyembuhan lalu berhenti dari ambil suplemen Ha salah so dia maksud dia tak tahan dengan healing ataupun dia mengatakan menganggap bahawa ini uh, produk tak serasi dengan saya. Ha, sebenarnya tidak ada istilah ya uh, produk serasi atau tidak serasi Dengan kita sebenarnya. Ha, dia tidak ada istilah serasi atau tidak serasi. Sebenarnya itulah proses healing crisis atau proses penyembuhan ya proses uh, Krisis penyembuhan yang mana kita kena uh, hadap uh, untuk kalau anak-anak Kalau kita nak dapat kesihatan yang betul-betul sihat ah uh, so kita kena berhadap kita tak boleh bertilah ya kita teruskan teruskan ambil suplemen tersebut. Lepas tu okey mengamalkan ma makanan harian yang tidak sihat dan seimbang. Ah, so mungkin setengah itu dia rasa okey dah ambil suplemen ni kan ah, dah macam-macam zat dah ada. So tak apalah makanlah apa-apa yang ikut suka kan. Ha dia makan makanan uh, fast food kan instant food ke Lepas tu tak jaga makan, akhirnya lah sebab dia merasakan dengan suplemen yang ada tu dah cukup zat vitamin, fiber semua tu dah cukup bagi dia, so dia tak perlu nak menjaga makanan dia. Itu tak tidak betul. Sebab itulah kita akan mendapatkan, mendapati suplemen itu tidak berkesan. Kita tak rasa, rasa, rasa apa apa perubahan sebabnya kita tak jaga pemakanan kita. Sebab apa tau? Contohnya kalau kita mengambil makanan yang berlebihan garam atau gula, sebenarnya dia akan potong kita punya vitamin kita tak dapat serap. Uh, so that's why uh, kita kena juga pada, dalam tempoh uh, proses penyembuhan ini kita kena uh, apa kena pastikan makanan kita itu, itu seimbang ya diet kita seimbang. Okey, lagi mengamalkan gaya hidup yang tidak sihat seperti merokok, minum minuman yang beralkohol dan juga minuman bergas. Uh, ini pun sama jugalah uh, makanan yang tidak sihat membuatkan supplement kita tu dapat tidak dapat bekerja uh, dalam badan kita ya. Okey seterusnya tidur lewat malam ataupun kurang tidur. Ha ini pun sama. Sebab apa? Sebab uh, dalam masa kita tidur itu uh, pada golden hours itu pada pukul 11 malam sampai pukul 3 pagi tu Sebelas uh, 11 malam sampai 3 pagi kan. Uh, waktu itulah proses uh, penguraian toksin sedang berlaku ya proses uh, hati mengurangkan toksin dari itu uh, a kan? dari kita belajar tadi hati macam mana hati debalut kita punya toksin lepas tu dia akan tukar kepada waktu selebur untuk dikeluarkan kan. Pasu so, hati ni dia kerja pada pukul uh, 1 pagi hingga ke 3 pagi. Uh, waktu itulah hati akan kerja menguraikan toksin ataupun membarut toksin kita untuk di uh, dikeluarkan pada badan kita. So dia hati ni akan paskan toksin itu uh, kepada usus kita untuk dikeluarkan. Uh, ya. Yeah. So usus kita pula bekerja pukul 5 ke 7 pagi. Uh, itu waktu efficient pada usus besar kita lah. Uh, so large intestine large intestine kita bekerja efficientnya uh, pada pukul 5 ke 7 pagi. So anda kata kalau kita tak tidur ataupun kurang tidur ataupun uh, lewat malam, tidur lewat malam uh, melepasi uh, waktu apa badan uh, hati kita tu bekerja kan hati kita bekerja pada waktu tidur saja ya pada kita pada, ma masa kita tidur lelap uh, deep sleeping itulah waktu hati kita bekerja makanya toksin itu tidak dapat di, dikeluarkan uh, memang kita esok pagi mungkin kita akan membuang uh, kita membuang macam biasa kan sebab usus kita tak ada tak ada masalah tapi usus kita tu pembuang kita tu tidak membawa toksin. Ah uh, dia hanya bawa hampas-hampas sajalah. Hampas-hampas makanan kita tapi tak bawa toksin ah uh, yang telah dibalut oleh uh, hati kita itu. Ah uh, so that's why kita kena um, kawal kita kena jaga juga uh, waktu tidur kita ya. Barulah kesan supplement itu uh, kita boleh nampak. Okey lepas tu kan lagi selain pada itu mengalami penyakit kronik yang memerlukan tempoh panjang untuk sembuh. Ah uh, bagi siapa yang mengalami sakit kronik Contohnya dah tinggi, kecil manis, kan, kolesterol tinggi, ini memerlukan tempoh yang lama lah kan. Ha, tapi anda kata kalau lah kalau kita boleh bersabar dengan kalau perawatan alopati kan, kalau perawatan moden, kita boleh ada orang dah makan ubat-ubatan selama apa, 10 tahun, 20 tahun, ada orang makan ubat-ubatan kan. boleh bersabar juga, boleh makan, ini kan makan suplemen yang organik yang semuanya menjadi uh, pun kena turut sabarlah yang mana suplemen ini dia menam, membina tisu, uh, kan? membuat tisu yang baru. Uh, so that's why kita kena memahami proses ini ambil masa tempoh yang panjang ya, bagi siapa yang sakit kronik. Okay, mengalami keadaan kronik, kronik membuatkan anda hilang keyakinan dalam mana-mana rawatan maupun makan tambahan. Uh, so itulah jadi kalau anda kata kita tak ada tak yakin uh, boleh sembuh dengan siapa yang memakai dengan, dengan itulah uh, kita akan nampak uh, akan senyasa negatif lah kan dengan supplement. Sebabnya kalau kita positif dengan perubahan sedikit kan contohnya ada setengah orang dia tak dapat perubahan yang uh, yelah, tak, kita takkan dapat dengan sekelip mata perubahan itu, kita akan dapat peringkat peringkat. Uh, Anda kata kita, kalau kita senyasa positif, kita akan menghargai walaupun perubahan itu baru sedikit uh, nampak. ya. Okay. Dan juga maknanya masalah emosi. Ha, itu juga membuatkan supplement itu kurang berkesan. Membuatkan kita stres ke kan. Ha, barang Bagi kita akan menghasilkan hormon kortisol yang berlebihan. Ha, membuatkan proses -proses, uh, membuatkan proses-proses pembaik pulih itu perlahan sangat-sangat. Okay. Okey seterusnya, ha, bagaimana nak mengurangkan kesan klin crisis? Ha, ya bagaimana nak, nak, nak kurangkan kesan klin crisis ni? Ha, okay, kita boleh ambil lah panduan ni ya. Okey pertamanya ha, kita kena minum air secukupnya. Ha, so air ni kalau kita nak tahu berapa yang sepatutnya kita kena ambil kan? Ha, kita kena ambil ikut berat badan sebenarnya. Tak semua orang sama ya dia punya kandungan air yang dia uh, perlukan uh, dia uh, ada orang dia kurus kurang dia berat badan tu nak kiranya uh, satu tak tak apa itulah kan satu ml itu satu kg uh, kena 30 ml uh, ya so anak kata kalau kita 60 kg kalau kita 60 kg dia adalah 30 maksudnya 1.8 1.8 uh, liter uh, kita kena makan uh, kita kena minum ah ya so that's why Uh, apa uh, dia ikut berat badan uh, air ini uh, so bila kita makan tapi kita kena gandakan dua uh, sebabnya kita nak Mencepatkan proses pembuangan uh, apa toksin tu uh, sebab ibaratnya macam uh, kita bila kita minum air ni ibaratnya macam kita bersihkan uh, satu batang pipe yang karat Ha, kan dan kalau anda boleh bayangkan ha, kan bersama-sama kat hati bayangkan kita ada sebatang pipe yang karat ataupun periuklah periuk yang berkerak ni kan ha so bila kita uh, nak basuh kan kita mesti akan uh, pakai um, apa uh, kalau uh, pe penyah karat tu uh, dengan karat yang banyak kan dan kita akan uh, langgah kita akan siram air yang banyak untuk mengeluarkan karat-karat itu dengan cepatnya kan ha so kita akan nampak uh, kita punya a uh, apa tu kita tu akan bekerja uh, menghakis karat-karat dalam pada batang paip kita itu dan kita kena siram kita kena uh, basuh kena kena letak banyak uh, ya uh, air banyak ya pada uh, pada batang paip kita tu supaya karat-karat itu keluar. Ha, begitu juga lah kalau periuk kita berkerak ke kan kita nak basuh kena pakai kena pakai air yang banyak barulah cepat bersih kan. Ha, so sama juga badan kita. So anda kata kalau kita tak minum air yang cukupnya ha, so dia uh, toksin itu masih tersimpan ha, Dia lambat nak keluar Tak flush kan? Ha, so that's why kita perlukan Air yang banyak untuk flush kan um, uh, Apa tu Semua toksin tu Keluar pada badan kita Okay seterusnya kita kena pastikan juga diet yang seimbang. Ah makanan kita kena seimbang. suku-suku separuh. kan? Ah suku nasi, suku protein, ikan ke ayam ke kan? apa tu ataupun daging dan juga separuh tu adalah buah-buahan, buah-buahan dan sayur-sayuran. Ha sebab waktu inilah dia membantu. Makan ini membantu penyerapan. kita punya zat vitamin kita ambil itu. Okey. So Uh, okay, uh, uh, selain pada itu kan, uh, selain pada itu uh, suplemen yang lengkap juga uh, kita perlukan. Uh, ya, kita kena pastikan suplemen lengkap. Ada orang dia uh, makan aloe vera saja. Uh, Sebagai contohnya, ini ada cat heart triangle ya, heart triangle. Ada orang dia makan satu botol saja ataupun satu jenis saja suplemen. Uh, tak cukup sebenarnya. Jadi uh, kita kena uh, kita kena lengkap dengan segitiga kesihatan. Uh, ya, iaitu kena ambil a uh, suplemen yang bersifat detox lepas tu uh, pada masa sama uh, kita kena juga uh, adapt dengan nutrisi a uh, suplemen yang Uh, apa membekalkan nutrisi uh, pada masa sama kita juga kena ambil suplemen yang tingkatkan imuniti ya yeah? uh, dan juga uh, pada masa sama kita kena ambil suplemen yang boleh membantu untuk blood circulation uh, ah yeah? ya so that's why kita kena ambil uh, ke uh, kena lengkap hargai kita dengan segi kesihatan kita tu so kena perhatikan balik kenapa kita sering uh, apa mengalami linkasis uh, tak berhenti-henti kan kekasihan kita lambat sangat untuk pulih uh, sebabnya mungkin suplemen kita tak lengkap so kita kena kembali balik kepada segi kesihatan kesihatan ya. pastikan setiap uh, elemen ini mesti ada. Uh, walaupun salah satulah kan uh, Yang terbaiknya kita ambil belaka lah kan Sebab setiap supplement ada peranan masing-masing Tapi jika tidak kita ambil salah satu Tapi setiap elemen ni mesti ada ya uh, Macam aloe vera untuk usus kan Untuk pembuangan pada uh, air besar Lepas tu aloe vera nektar ini uh, ya? Untuk pembuangan eh uh, untuk melawaskan pembuangan air kencing. Ah uh, sebabnya kita ada dua saluran ya. Pembuangan itu air besar dengan air kencing. Uh, dan kita ambil a uh, RTC uh, untuk melancarkan aliran darah. Uh, untuk uh, supaya blockage keluar dalam saluran itu dibuang sekali. Uh, supaya sampai sapimen ataupun nutrisi mineral yang kita makan, vitamin yang kita makan itu sampai ke organ, -organ untuk dipulihkan. Ah uh, daripada sama kita kena bajakan badan kita ini dengan eh uh, kita kena pastikan uh, apa uh, nutrisi nutrisi kita kita ambil kan untuk um, kita bekalkan bajakan bajakan uh, kita punya supplement kita ini Uh, kepada badan kita lah ah uh, kita bajakan badan kita ini dengan nutrisi yang banyak ya ah uh, contohnya uh, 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 madu uh, ataupun kita makan bipolar pollen ya uh, supaya kita cukup bekalan mineral dan juga vitamin ah uh, dapat sama kita kena uh, gantikan uh, salah satu meal kita itu uh, dengan ah uh, dengan uh, apa tu feverlite ah uh, ni kita tengok sini ada feverlite kan ya, itu uh, Uh, apa tu uh, pengganti makanan kita ha ya sebabnya ni kata kalau kita kerap makan nasi kan banyak sangat makan karbo satu hari kan uh, itu juga akan meningkatkan gula kita so jadinya kita boleh ganti salah satu uh, meal kita tu sama ada uh, breakfast uh, dan juga makan tengah makan malam kita itu dengan revelite supaya nak kurangkan kita punya uh, gula dalam badan kita uh, ya dan juga kita uh, boleh a uh, apa kena, kena ambil apa uh, suplemen yang bersifat imuniti sama ada vitamin C ke uh, ke sebagai uh, untuk kekalkan imuniti kita sihat uh, ya yeah. supaya badan kita ni bila melakukan kerja-kerja proses pembuangan toksin tu uh, proses itu akan lebih cepat uh, bertindak. Dan selain daripada itu, anda katalah kalau kita uh, kalau kita Uh, tak tahan. Ha, tak tahan, ada setengah orang tak tahan lah kan dengan healing crisis sebabnya dia pun bekerja kan. Uh, dia bekerja, terpaksa mengadap laptop lama kan. Nak pergi office tu asyik mengantuk je, nanti bos marah pula kan. Ha, so, uh, anda kata kalau kita uh, takut healing crisis itu menjejaskan aktiviti harian kita, uh, kita boleh kurangkan dos ataupun sukatan pada supplement kita tu lah. Ya, kita kurangkan dos. Um, anda kata kalau uh, badan kita tu, contohnya bila makan bipolar sebagai contohnya, keluar ratios yang banyak sangat sampai tak lalu nak garu-garu ni kan. Ah uh, pada kita ambil uh, tambahan uh, B propolis untuk uh, menyahkan kuman -kuma yang ada tapi kita boleh kurangkan dos juga B propolis itu supaya uh, badan kita boleh tahan. So kita tengoklah berapa. Anda kata kalau kita makan tiga dan nampak sangat kesannya kita boleh kurangkan kepada dua ataupun satu. Uh, aya yeah, supaya uh, apa tu kita tetap juga makan jangan berhenti uh, kita keluarkan dos saja tapi jangan berhenti supaya toksin dalam badan kita itu uh, akan berterusan keluar ya yeah, untuk dibersihkan supaya badan kita uh, boleh sihat okey selain pada tu okey bagaimana kan bagaimana nak mengurangkan kesan healing caesis okey selain pada kita Uh, apa lakukan empat tadi perkara kita boleh juga Lakukan uh, kita kena pastikan tidur kita cukup uh, supaya nak membantu hati kita itu bekerja dengan lebih efisien ya hati, macam cakap tadi hati kita bekerja pada waktu malam pukul, se, uh, pukul 1 pagi sampai 3 pagi itu kan ha waktu itu dia uh, hati kita bekerja untuk uh, membalut kita punya toksin itu untuk keluar pada badan kita so kita kena tidur yang cukup tidur yang the golden hours tu memang kita kena tidurlah waktu tu tu uh, uh, kalau kita bangun awal tak apa lagi bagus eh, tapi waktu itu kita kena tidur yang cukup. Lepas tu kena adalah, adalah kan uh, aktiviti, uh, aktiviti fizikal ataupun senaman. Uh, contohnya macam kalau kita uh, uh, apa makan supplement lepas tu kita setengah orang tu dia tak membuang pula. Ha, kan? Dia ingat dia makan supplement orang kata makan aloe vera boleh membuang kan? Tapi sekali dia makan-makan tak boleh membuang. Uh, so that's why uh, dia kena tambah juga aktiviti fizikal, bersenam bersenam sebagainya sebab dengan aktiviti itulah dengan senaman itulah akan membuatkan Uh, peristalsis uh, usus pergerakan usus itu akan bertambah baik eh uh, bila usus kita bergerak dia bolehlah mem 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 apa mengangkut menggerakkan uh, najis kita itu keluar dengan lebih cepatlah ha uh, ya yeah. okey so okey so uh, okey selain daripada itu kan selain daripada itu kita boleh juga uh, tambah Uh, perawatan menteri uh, bekam ke acupuncture ke urutan uh, untuk uh, mempercepatkan lagi proses healing kita itu atau mempercepatkan lagi penyembuhan semua jadi kita itu ya uh, ya sama ada kita uh, apa boleh checklah sama ada kita mungkin kita ada masalah pada tulang belakang Membuatkan kita punya proses uh, healing kita tu lambat kan jadi itu kita boleh tambah juga betulkan balik recalibrate kita punya tulang belakang itu supaya nak lepaskan inhibitions yang saraf kita tu uh, ataupun kita boleh buat bekam ya untuk buang darah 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 lama kita ni stagnation blood ataupun static blood kita ni memang uh, kita punya blood kita darah kita ni apa tu darah merah kita ni memang dia akan mati uh, setiap 120 hari ada hidup dia akan menua uh, selama 120 hari dia akan mati dan akan letak bawah kulit kita ni uh, so dia akan berada bawah kulit kita sebagai stagnation ataupun uh, static blood lah uh, so kita boleh buang uh, supaya uh, mem, uh, apa dia dapat melancarkan peredaran darah kita uh, supaya boleh dapatlah sampai Uh, nutrisi yang kita ambil pada suplemen itu sampai pada ugut -ugut untuk dipulihkan. Ha, uh, dan pada masa sama kita boleh tambah juga Aku Ha, uh, ya, yeah, macam uh, Kak Waiti pun uh, ramai juga datang ke sini buat aku panca. uh, sebab uh, apa nak, nak kalau akupanca ni dia rawat pada saraf. Uh, so kita nak memperjalankan balik uh, aliran saraf kita itu uh, dengan, cep dengan lebih cepat so kita edap dengan akupanca. Okay. So Okey, ha ni Kak Bai nak cerita sikit. Ha nak nak cerita, nak berkongsi dengan anda semua testimoni ha, yang pernah dalam ha, tim Kak Bai tilah kan. Ha testimoni yang mana ini kakak ni, kakak ini sebenarnya dia sakit dia lah, dia busung tau. Ah ha, dia busung pada perutnya tu busung, memang keras. Ah ha, keras, lepas tu bengkak kan, membengkak dan dan keras. Ah ha, so dan kaki dia kan, kaki dia ni sebenarnya bersih. Tapi apa yang Kak Bai tunjuk kat sini lah kaki, healing dia tu keluar pada kaki. Ha ya. Ha, Allah Allah memang kita takut sangat. Sebab apa tahu? Sebab dia ikutkan sebelum dia makan, dia makan supplement Forever Living, kaki dia elok je. Ha tak ada apa-apa berlaku. Cuma perut dia yang busuk dan keras ya. Tapi dia makan aloe vera, dia makan ATC keluar macam ni. Okey, keluar kaki jadi merah. Ini kaki dia merah. Lepas tu bila merah-merah dia keluar bister macam ni ah ha, ini kita boleh tengok dia dia bagi rakaman ni ah ha, memang menakutkan kan ha tapi itulah itulah uh, sebab uh, itulah sebabnya anda kena dapatkan suplemen tak boleh sebarangan tak boleh kat beli kat Shopee kat Lazada tak boleh sebab nanti kalau terjadi macam ini hilang kasih ini, siapa nak nasihatkan kan ejen-ejen -agen di sana tidak memberi nasihat kan tapi sebaliknya ejen-ejen -agen dalam uh, apa uh, pakar-pakar nutrisi dalam forever living yang sah memang akan memberi guideline akan memberi panduan pada anda bagaimana nak atasi bagaimana nak menghadap hilang kasih yang kronik ni Ha, ya yeah. Memang nampak uh, agak menakutkan kan ha, So nanti Kak Batik cerita Kenapa dia boleh keluar kat kaki Sakitnya di perut Tapi kenapa keluar kat kaki Dan keluar itu macam ni ha, Kan keadaan yang sangat-sangat kronik lah kan ha, Dia bulu blister Lepas tu dia uh, apa, gelembung Lepas tu gelembung pecah uh, Bila lepas tu keluar nanah sebagainya ya yeah. so that's why kita kena ha betul kan CBR rawani kena uh, apa beli dekat pengedar sah sebab pendasannya sah yang akan bantu anda untuk menghadap penyakit kronik ni sebab anda kata kalau anda membeli kan dekat tempat-tempat yang uh, apa tu tempat-tempat yang bukan sah ha, contoh macam Shopee Lazada kan ah ha, uh, kalau anda beli sebotol aloe vera makan sebotol jadi macam ni kan ha nanti anda akan uh, bertanggapan negatif kata produk ini berbahaya produk ini tak sesuai Sedang sedangkan Badan anda sedang lakukan kerja-kerja penyembuhan. Badan anda sedang menuju ke arah pembaikan. Tapi anda tak sebab sebabnya tak dapat guidance, kan? Tak dapat uh, apa? Uh, tak dapat uh, panduan uh, ya, daripada ejen. Sebab itulah anda kenal uh, kena dapat konsultasi, eh, konsultasi, kena dapatkan kan uh, apa? Simak nasihat uh, daripada ejen yang mendaftar. Sebabnya kita akan bantu anda untuk pulihkan ya badan anda ini. Sebabnya kalau anda anda kata kalau anda makan, anda berhenti, uh, badan anda tak akan pulih. Okey. Okey ha sebenarnya kan lepas tu kakak tu dia makan-makan alhamdulillah. Kaki tu lama-lama dah baik kan ada dalam tempoh dalam tempoh sebulan. Uh, dia dalam tempoh sebulan lebih lah, dia makan. Lebih kurang 20 uh, apa aloe al vera tu 12 botol, nectar 3 botol, minyak ikan pun 2 botol, B-pole, green, Vitamin pun dia makan kan, madu. Lepas tu dekat kaki tu dia sapu juga uh, kita punya personal care kita aloe first kan. Ah uh, aloe jelly, b dan bayangkan yang busung dia tu kan busung dia tu dia bawa pikul ke sana kemari tu selama ni ber, badan dia tu 120 kilo tau. Ha. So so dia makan supplement kita ha, uh, dapat turun lebih kurang 92 kilo. Ha, uh, maksudnya dia dapat lebih kurang 30 kilo lah uh, turun tu. Maksudnya 30 kilo busur yang dia bawa dekat perut dia tu. Ha, ya keluar mengikut ikut kaki ni ha kan keluar ikut kaki ah ha, dia kata dia membuang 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 juga membuang macam biasa je tapi connect pada kaki ah ha, nanti kat bercerita kenapa boleh keluar kat kaki ni kan ha, sebenarnya dia ada kaitan juga dengan saraf kita ya okey so alhamdulillah uh, lama kelemahan kakak ni kat bati sabakan dia kan memang uh, dia takutlah dia takut ah uh, uh, ahli keluarga dia pun marah juga pada asalnya kan betul ke uh, apa uh, betul ke produk ni kan ha masalah uh, keluarga macam marah lah takut kan. Ah, uh, uh, tapi bila Kak Pati nasihatkan bagi consultation, uh, Alhamdulillah uh, akhirnya uh, apa dia teruskan juga. Dan dia di sini menampak, dia uh, pada asalnya dia kata dia, uh, dia dah give up. Tapi Uh, tapi dia sendiri maklum walaupun kaki dia teruk tapi perut dia tu lembut. Uh, perut yang keras tu lembut ya. Uh, dia tak ada dia tak keras lagi dah. Walaupun keadaan kaki dia kronik tapi dia teruskan juga sebab dia, dia sendiri sudah positif tadi. Uh, kan? Tadi masa awal-awal kalau kita nak teruskan kita kena positif, kena yakin yang produk ini dah dia, dia sudah nampak perubahan sedikit. Walaupun sedikit kan perubahan itu perut dia yang keras itu dah lembut. Ah uh, makanya diteruskan juga ya. Ah uh, dia bersabar uh, dengan uh, kadang-kadang kaki dia tu. Okay, so ha, inilah dia. Ha, ni kat saja kat batin nak share kat sini kenapa kita boleh dapat penyakit tu kan. Kenapa dia uh, sakit di perut tapi uh, masalah tu keluar di kaki. kan? Toksin-toksin yang selama ni tersimpan dalam perut dia tu, nana, lepas tu uh, benda beresit kan. Ha, uh, apa tu, uh, semua sampah toksin-toksin tu keluar ke kaki sebab memang badan kita ni Allah jadikan ee uh, pada kita ada, ada 12 meridian uh, meridian uh, saraf ya dia uh, then, uh, then kalau kat kaki ni dia ada uh, 6 meridian iaitu kat perut itu uh, saraf perut uh, saraf hati saraf uh, spleen ya limpa lepas tu saraf kidney dan saraf um, apa urinary bladder ha ya ada saraf hempedu satu lagi 6 uh, yeah. ya so that's why bila dia mengalami busung iaitu uh, perut tu jadi Uh, kembung, lepas tu mengeraskan itu sebenarnya ada ada kaitan dengan masalah penghadaman dia, masalah hati, uh, masalah pada sistem uh, pencernaan dia, perut kan, ha, hempedu dia masalah lah semua. So that's why dia keluar kat, kat hati ni sebab di sinilah ada meridian. Uh, kalau di sini lah meridian, liver meridian. Uh, Ayam yeah? sini ada liver meridian, so dia akan keluar lah, uh, akan keluar semua. toksin Tuk tu situ ikut akan keluar ikut meridian dia ikut meridian saraf dia tu. Uh, so sama juga dekat ni spleen ni, spleen, uh, ni lah uh, pada uh, ha, uh, splint uh, lepas tu ada kidney juga, ya yeah. uh, perut pun sama juga. Ha, dia punya uh, jaliran uh, saraf dia tu di kaki juga. Uh, so that's why semua-semua itu selain pada pembuangan biasa daripada uh, melalui pembuangan air besar dan air kencing, dia akan keluar juga melalui meridian dia tu. Meridian, saraf bagi organ Tersebut, so that's why lah kita akan nampak Macam pelik kan, kenapa tempat Lain yang masalah, tempat lain yang keluarnya Kan, ha. so that's why uh, Apa tu penting untuk kita nasihatkan supaya Pada customer kita, supaya dia uh, Sebenarnya itulah proses yang baik Yang kiranya uh, Proses badan kita nak memulih Kan, ha. okay Okey dan Kak Bati sendiri ha, pengalaman Kak Bati sendiri ha, subhanallah Kak Bati juga ha, mengalami benda sama tau healing crisis ha, masa ni ini pengalaman Kak Bati lah bersama tim kami berjemaah berjemaah untuk menghadapi healing kasih yang sama Oh, itu masa tu peristiwa kami pergi Sabah pergi Sabah Sabah ni kami ada program kat sana seminar kesihatan tapi dua hari sebelum pergi ada di program tersebut kami pergi kundasang lah kan ada alang, alang pergi Sabah tu kita naklah apa nama dia jalan-jalan uh, juga kan ha subhanallah so <laughs> uh, so kita pergi kundasang kan Haram-haram pergi kundasang itu uh, dalam satu hari lepas balik dari kundasang tu kita makan bambangan uh, <laughs> ya Allah Kakwati beli bambangan daripada seorang semanda tu a uh, sebab adik manis uh, dekat kundasang tu sebabnya dalam perjalanan pada kundasang ke KK tu tempat perjalanan kami tu lebih kurang 2 jam so mungkin dalam tempoh 2 jam tu kita nak makan-makanlah dalam dalam uh, apa nama dalam van kan. Jadi uh, Kak Bati ingat bila Kak Bati beli bambangan dalam bentuk ni Kak Bati ingat Oh, mungkinlah dia ni makannya macam kita makan jeruk uh, mempelam dekat KL ha dekat semenanjung ni so rupanya ha bila kita makan cara macam tu salah rupanya ha jadi angin angin kus-kus ya Allah angin tu berputar-putar tahu angin tu macam puting beliung masuk dalam badan kita ha, bila kita makan bambangan ni kan orang Sabah mungkin dah tahu lah kan ha kita orang semenanjung tak pandai makan makan, makan, makan macam tu saja ha membuatkan kita sakit perut, sakit perut yang berguling-guling tu. padahal, padahal esoknya kita ada seminar yang mana Kak Bati akan bentangkan lah kan, akan bagi pengisian, akan bagi talk tentang kesihatan. Tapi kita tak sihat pula macam mana kan. mungkin Allah nak uji kat situ bagaimana kita menggunakan supplement forever living sahaja untuk mengatasi masalah kesihatan kita itu. Eh, ah, ha. so kat baik tak ada pakai ubat-ubatan pun menggunakan aloe vera, aloe vera yang dipanaskan, lepas tu, lepas tu letak madu sikit, lepas tu kita, bila kita makan-makan, dia akan keluarkan, dia akan muntahkan ha, semua uh, bambangan dan juga termasuk makan-makanan yang sebelum, sebelum tu lah yang kita makan. ah uh, yalah, macam kita tahu, dekat uh, apa dekat Sabah tu, dia punya apa udang dia, sotong dia besar-besar kan, ha, semua muntah keluar bila kita makan bambangan ni. Uh, so memang, apa nama dia, uh, Alhamdulillah kita menggunakan uh, forever living produk, -produk saja sebagai uh, suplemen untuk mengubati masalah skin kita dan juga masalah sakit perut yang kronik tu. Uh, dan alhamdulillah esoknya tu kita dapat bentangkan dapat jalankan uh, seminar macam biasa. Uh, alhamdulillah. So, Akhir sekali Sajalah Kak mengingatkan nak, nak ingatkan Diri, diri Kak Baiti sendiri kan Dan untuk semua jugalah Kan Tentang Hilikasis ini Boleh jadi kita Benci sesuatu kan Boleh jadi Seperti dalam surah Al-Baqarah Ayat 216 kan Boleh jadi kamu Benci sesuatu Padahal ia amat baik Bagimu Dan boleh jadi Kamu benci sesuatu Padahal ia amat buruk Bagimu Allah mengetahui Sedangkan kamu tidak Mengetahui So sama juga dalam Hilikasis kita ni Walaupun Kita rasa macam Apa yang kita hadapi ini Satu benda yang buruk satu benda yang menderita azab kan tapi sebenarnya itulah jalan kita akan mendapatkan uh, satu benda yang baik ha uh, ya yeah. ha uh, so that's why memang kita akan menghadapi satu peristiwa yang pahit dulu supaya nanti kita akan dapat manis kemudian uh, dan, dan dari orang muslim sendiri pun uh, tidak ada seorang muslim yang ditimpa cobaan berupa sakit Maupun selainnya Melainkan dihapuskan oleh Allah dosa-dosa dia kan seperti uh, sebatang pohon yang menggugurkan daunnya So kita kena bersabarlah ya sebab apa yang kita alami masa kita sakit ataupun masa kita sedang uh, apa menjalani proses penyembuhan uh, itu adalah jalan-jalan untuk kita dapat gugurkan dosa kita dan juga dapat apa uh, tingkatkan ajak kita insyaallah ya Okay, itu sajalah kot Ha daripada uh, Kak Baiti, kan Kak Baiti pada hari ini insyaallah semoga uh, yang lain tu dapat manfaat kan uh, dapat menambah um, nilailah kan. Ha keyakinan kita uh, dalam uh, dalam Forever Living ini uh, supaya kita boleh dapat bantu lebih ramai orang lagi dan kita yakin ya kita yakin dengan supplement uh, uh, antara tips-tips daripada Lily Leader bila kita nak berjaya dalam Forever Living kita kena yakin dengan syarikat yakin dengan produk kan ha itu yakin dengan supplement dan yakin dengan leader a ha, so maksudnya bila anda dinasihatkan oleh leader anda yang anda uh, insyaallah kalau anda sakit uh, anda uh, makan supplement ini boleh sihat uh, anda kena yakin yang uh, sebenarnya leader ataupun uh, upline ke ataupun consultant yang sedang menasihati anda tu sebenarnya bukan uh, bukan nak saya saja nak duit atau bukan saya saja nak jual tapi memang nak kesihatan yang baik untuk anda ya Okay, so uh, Kak Wati serahkanlah uh, pentas ini kepada Papa Beri semula. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Okay. Ya, yeah, itu dia. Ha, jangan terkejut Papa Beri pakai spek hitam nak raya kan? Ha, biasalah tu. Jadi... Adakah perkongsian Mama Betty pada pagi ini best, sangat-sangat luar biasa sebagainya? Jika best, jika anda rasa perkongsian pada pagi ini sangat-sangat luar biasa, sangat-sangat berinformatif, sila tag dekat ruangan chat. Thank you, Madam. Nah, ha, Thank you, Madam. Sebab aku terasa macam dekat lecture room dah masalahnya. Ha, tu kisah dia. Macam dekat lecture room. Dan areninya, tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalau masih dekat uh, ah, orang kata apa dekat orang kata apa dekat lecture room dan sebagainya topik yang papa beri satu tertidur ialah topik berkaitan dengan biologi Ha, ah, tapi itulah dia, dah tak di Allah kita terlibat dalam dunia perubatan dan juga perawatan Masuk pula dunia forever living terlibat dengan perubatan, perawatan dan produk Jadi kelas yang aku banyak tidur itulah yang sekarang ni aku tengah buat sekarang Jadi sangat-sangat luar biasa, terima kasih pada Mama Betty Terima kasih pada si Benerobaiti atas perkongsian berkenaan dengan healing crisis yang sangat-sangat luar biasa. Pada pagi ini, Alhamdulillah, mudah-mudahan dapat memberikan kefahaman dan juga pengetahuan kepada kita, terutamanya dalam menghadapi soalan demi soalan, kan pertanyaan demi pertanyaan daripada para customer kita, novice kita, daripada kita punya VIP, berkenaan dengan healing crisis. Ah, saya harapkan benda ini dapat membantu. Apa-apa pun healing crisis adalah sesuatu yang betul, tapi dalam masa yang sama juga kita selaku FBO yang bertanggungjawab kita kena pantau perkembangan customer kita, kita punya pengguna tersebut dalam mengharungi healing crisis tersebut. Never leave them alone. Jangan tinggalkan seorang diri mereka kat situ. Pastikan kita sentiasa bersama, kita bertanya tanya dan kita yang kita apa kita apa menemani mereka sehingga ke akhirnya insyaallah. Jadi sebelum kita nak berlalu sekali lagi Papa Beri nak ucapkan jutaan terima kasih, minta maaf atas segala kekurangan pada pagi ini dan tidak terlambat mewakili Mama Betty, kami mengucapkan selamat hari raya alifitri, maaf zahir dan batin kepada semua. Semoga pada tahun ini kita akan boleh kejayaan taqaballah minna wa minkum uh, antum bi kepada muslimin dan muslimat dan juga kepada rakan-rakan seluruhnya insyaallah bagi yang baru nak balik kampung bertabahlah bersedialah dengan segala apa yang patut ada sediakan tong air kencing pun standby minyak ekstra kita pun standby segala benda anda standbykan insyaallah dan yang paling penting sekali standby juga makanan untuk berbuka sebab memang jalan jam gila bapak punya jam pada hari ini dan juga besok insyaAllah. Papa Berry dan juga Mama Betty sendiri insya Allah akan pulang ke kampung Mama Betty di Perak pada besok. Aa, pada besok sebab siang ini, hari ini kami masih lagi menguruskan tentang aa, Mak Papa Berry yang masih berada kat ICU. dan insya Allah besok kita akan pulang ke Uh, Perak untuk meraihkan hari raya bersama-sama insyaallah. Jadi mewakili seluruh ahli jawatankuasa dan juga technical support untuk Zoom kita pada pagi ini kami ucapkan selamat hari raya. Jumpa lagi pada sistem dia yang akan datang dan jika kalau anda rindukan suara Mama Betty, jumpa beliau pada hujung bulan 5, beliau akan menjadi speaker kickstart. Ah the second quarter kickstart 955 era. Insyaallah Mama Betty akan menjadi salah seorang daripada 12 speaker yang sangat-sangat luar biasa pada hari tersebut. Okey? Jumpa anda di pentas dunia. Jumpa anda di pentas ke puncak kejayaan. Jumpa anda di Abu Dhabi. Jumpa anda di Cancun. Jumpa anda di Malaysia Rally. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sama-sama ada lagu.